Lembu dan selatan, pengguna lebuh raya perlu keluar di Tol Tapa. Jarak dari Tol Tapa ke Kampar adalah 20 km. Dari Ipoh atau Pulau Pinang dan Utara, pengguna perlu keluar dari lebuh raya di Tol Koping. Dan jarak dari sana ke Kampar adalah hampir 20 km. Sebahagian besar jalan dari Koping ke Tapa, iaitu laluan persekutuan satu, adalah terdiri daripada dua lorong sahaja. Saya ingin memohon Kementerian Kerja Raya untuk meningkatkan dan memperbaiki jalan raya dari Kampar ke Koping dan Kampar ke Tapa. Cadangan saya ialah untuk memperluaskan jalan dari Koping ke Tapa kepada empat lorong. Keduanya, Tuan Yang Dipertua, saya mohon Menteri Dalam Negeri untuk meningkatkan keselamatan sekitar kawasan Kampar. Sebelum saya teruskan, izinkan saya merakamkan penghargaan kepada Polis Diraja Malaysia di kawasan Kampar di atas prestasi baik mengawal keselamatan awam di kawasan Kampar. Kadar jenayah di Kampar adalah lebih rendah daripada kadar jenayah nasional. Namun seperti di seluruh negara kita, penduduk Kampar memang berasa bimbang kerana tren penjenayah yang semakin berani dan ganas. Memang sudah terjadi beberapa kes jenayah yang menyebabkan kebimbangan dalam kalangan penduduk tempatan. Penduduk Kampar faham pihak polis menjalankan tugas mereka dengan sebaik yang mungkin, tetapi pelanggan anggota PDIM tidak ada penambahan sejak 10 tahun yang lepas. Saya mohon Menteri Dalam Negeri menyegerakan penubuhan sebuah balai polis baru di Bandar Baru Kampar. Saya turut ingin mohon kerajaan untuk menambahkan pelanggan anggota polis di seluruh kawasan Kampar. Ketiga, Tuan Yang Dipertua, isu mengenai SPIM gagal menyelesaikan 99.3% kes rasuah walaupun belanja hampir RM1 bilion. Dalam soalan saya bertarikh 21 hari bulan Oktober 2013 kepada Perdana Menteri meminta beliau menyatakan berapakah jumlah bajet dan bilangan kaki tangan bagi SPIM untuk 5 tahun yang lalu dan berapakah bilangan kes yang dibawa ke pendakwaan bilangan kes yang telah disapikan kesalahan dan jumlah wang rasuah yang terlibat. Dalam jawapan yang diberikan kepada saya, Yang Berhormat Senator Paul Lau menyatakan bahawa bajet dan bilangan kaki tangan SPIM bagi tempoh 2009 hingga 2013 adalah seperti berikut. 2009, jumlah peruntukan adalah RM161,032,700. Sampai 2013, peruntukan adalah RM251,672,000. Dan jumlah peruntukan bagi tempoh 5 tahun adalah sebanyak RM983,118,700. Jumlah jawatan bagi tahun 2009 adalah 2,078 orang. Bagi tahun 2013 adalah 2,331 orang. Bajet yang dicadangkan bagi tahun 2014 adalah sebanyak RM297,510,000. Kes-kes didakwa dan kes-kes berjaya disabit adalah seperti berikut. Bagi tahun 2009, kes didakwa di mahkamah adalah 174 kes. Kes disabit salah adalah 94 kes. Itu adalah 54% saja. Bagi tahun 2012, kes didakwa di mahkamah
dan diselesaikan adalah 401 case, dan case di Sabit Salah adalah 339 case, dengan peratusan 85%. Ya, gulung. Nah, sila gulung. Ya, yang berhormat Senator Paul Lau, gulung lagi. yang berhormat Senator Paul Lau menyatakan terdapat peningkatan kadar kes-kes yang disampaikan dalam 5 tahun yang lepas. Dalam jangka masa yang sama, jumlah dinai wang rasuah yang terlibat adalah 57,698,540 ringgit, dan jumlah wang yang berjaya dirampas semula adalah 17,083,729 ringgit. Berdasarkan bajet untuk memerangi rasuah, ini merupakan pulangan 1.7% saja daripada peruntukan yang diluluskan. Kita telah membelanjakan hampir 1 bilion ringgit dalam memerangi rasuah semenjak Datuk Seri Najib Razak menjadi Perdana Menteri. Mengurangkan rasuah juga adalah salah satu daripada 6 NKIA yang diumumkan. Walau bagaimanapun, Malaysia dikenal pasti sebagai salah sebuah negara yang mengalami korupsi tinggi berdasarkan laporan Ernst & Young dan Wall Street Journal. Global Finance Integrity melaporkan bahawa Malaysia kehilangan 871 bilion ringgit dalam jangka masa 2001 hingga 2010 dalam bentuk aliran keluar wang haram dengan wang daripada kegiatan rasuah merupakan 20% daripada jumlah ini. Sebenarnya, amount wang rasuah yang disiasat hanyalah 0.07% daripada jumlah keseluruhannya, dengan kadar kejayaan mendapatkan semula wang terlibat hanya 0.02%. SPIM telah gagal menyelesaikan kira-kira 99.3% kes rasuah walaupun menerima peruntukan hampir 1 bilion ringgit sejak tahun 2009. Dengan peningkatan peruntukan sebanyak 45,838,000 ringgit, SPIM mempunyai dana yang mencukupi untuk meningkatkan prestasi kejayaan mereka. Bilangan kes yang ditawar dan jumlah wang rasuah yang disiasat mestilah ditingkatkan. Saya inginkan kepastian daripada kerajaan supaya korupsi betul-betul menjadi suatu isu laru dalam negara kita. Ya. Terima kasih. Sekian, terima kasih. Ya. Sila Dumut 10 minit dan selepas itu keluang. Alhamdulillah.